Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey awak kita, untuk episod sebelum ni kita telah selesai bagi aktiviti lompatan melepasi jalan kereta api. Maksudnya kita kena lepas duduk atas kereta train tu baru kira lulus lah awak kita. Dan ada 4 peserta yang lepas awak kita, tahniah saya ucapkan. Dan kita akan pergi ke kategori yang kedua untuk menentukan siapa nombor 321 seperti biasa awak kita, iaitu lompatan yang kita akan pakai. Lompatan dari, oh kata dari melepasi ni lah, melepasi laut lah. Mudah cerita awak kita lah. Jadi tanpa masa, jom kita akan panggil 4 orang yang layak untuk pergi ke peringkat seterusnya awak kita. Jadi tanpa masa, jom kita akan menentukan siapa yang akan menjadi juara bagi lompatan ini awak kita, aktiviti lompatan. Jadi let's go. Tapi saya tak ingat siapa seorang lagi ni, siapa lah eh? Ni dah mencuba belum ni? Alum dah cuba belum? Alum belum lagi lah. Bawa kereta naik atas, bawa kereta naik atas. Ah, bawa kereta naik atas. Ah, cuba. Ah, okey, siapa lagi belum? Siapa lagi belum? Cepat, seorang lagi. Ah, siapa lagi belum mencuba? Alung garaj ke tu nak cuba. Ah, sini. Ah, lagi sebuah. Alung lawan Alung. Ah, Alung bro lawan dengan Alung garaj. Eh, hey, hati. Eh, jangan risau. Saya ada lesen ah. Ah, mantap. Okey, ready eh. Ini kita tak tengok siapa yang sampai dulu. Kita nak tengok siapa yang lepas. Okey, ready? Dalam kiraan 3 2 1 go. Okey, terus je river pusing ah. Alu pusing je. Ah, terus je. Kita nak tengok lepas tak eh. Ah, terus je nak tengok lepas tak ter. Okey, nampak macam tak lepas je. Oh, Alu bro tak lepas. Okey, tak apa. Tak apa, tanya. Kena cuba. Okey, semua dah cuba eh. Tanya yang dah cuba semua. Okey, so sekarang ni kita akan pergi ke peringkat yang seterusnya, iaitu lompatan yang kedua. Bagi yang lepas lah, antaranya ni yang lepas tadi CZ. Lepas tu satu lagi siapa tadi yang saya nak tanya Milo dulu. Sarawak lepas tak tadi? Sarawak Milo, Sarawak lepas tak? Okey, Sarawak. Okey, siapa seorang lagi? Alu garaj dah cuba belum ni? Alu belum tadi dia balik. Milo, siapa yang lepas tadi? Milo yang Milo tahu lah. Yang saya tahu si Z. Ni lepas tu siapa seorang lagi ah? Dia 4 orang eh. Sarawak ah. Seorang lagi siapa? Kai tadi dah ke? Kai belum buat tapi tak masuk. Afda lepas tak tadi? Afda. Afda lepas tadi ah. Ni siapa Sarawak ke? Afdal lepas tadi yang saya ingat semua sekali 4 orang. Okey, mana Alung garaj? Cepat. Otis, stage yang kedua ni kita lepas serentak ah. Kita nak tengok eh. Macam mana Alung garaj nak buat tak ni? Kalau tak buat kita terus je ke next ni. Kalau ia lepas le atas. Okey, kita tunggu sekejap. Sebab dia seorang lagi ni. Lepas tu kita mula peringkat kedua lah. Antara 4 orang.
Milu naik, Milu kira nanti. Jangan laju-laju sangat, saya kita balik okay, kereta. Ready. Go. Kan dah cakap jangan laju-laju. Okey, terus je. Tulis kacek yang senang. Go. Lopak. Kita tengok dia lepas tak tu. Hurah hara tu bawa kereta tu. Okey, yang lain meh. Yang lain meh ikut saya. Yang mana lepas tadi ah, yang tak lepas pun nak ikut pun boleh juga. Kita tengok siapa yang lompat tinggi pula nanti. Jom. Macam mana lepas tak? Dia lepas tak Milo? Dia lepas tak tu? Tak lepas alukara. Okey. So okey, jom. Kita akan lepas rentak je lah. Okey, awak kita. So sekarang kita akan tengok yang kedua pula, peringkat kedua. Okey Milo, dipersilakan boleh kira Milo. Milo masuk juga, masuk salah satu. Milo masuk juga kereta salah satu tu. Masuk. Okey, kira. Okey, awak kita untuk kali ni kita akan tengok peringkat yang kedua. Ada tiga buah ni, tengok siapa yang akan lepas awak kita. Gerak-gerak Sarawak, gerak-gerak. Sarawak gerak. Weh, perlahan dia. Okey, kita tengok siapa yang lepas ni. Okey, satu, dua. So tahniah. Kumpul. Okey. Kumpul. Milo. Okey, tahniah, kita akan buat aktiviti seterusnya, Anik. So aktiviti seterusnya ni gulak lah, sebab ni aktiviti individu tak pakai kereta. So okey, saya nak tanya Milo dengar? Dengar. Antara Nick dengan si Zack, kereta siapa jauh sikit? Jatuh dalam laut. Nick nombor 2, Caesar nombor 3. Okey, so saya ucapkan tahniah. Kita habis macam tu je, sebab kalau teruskan nanti seorang je lepas. Tahniah Sarawak, laju juga kereta dia. Terbaik ya Sarawak. Tahniah. Dan tempat ketiga jatuh kepada si Zee, dan tempat kedua jatuh kepada ni, tahniah Johan kita, iaitu si ni, si siapa tadi? Aduh, lupa nama. Sarawak. So okey Milo boleh lah cari dekat kawasan ni jalan yang lurus sikit, untuk kita buat aktiviti lompatan juga. Tapi lompatan berturut-turut lah, simple je. So jujur Milo. Milo tertendang. Okey, dapat. So okey, dapat. Milo tertendang tu, saya akan cari lah. Okey, jujur. Dapat, jujur. Okey, awak kita akan buat aktiviti yang seterusnya sebelum kita menghabisi kita punya event, kita punya Bukati ni. Nak buat auto show pula nanti. So saya jadi orang untuk buat aktiviti yang terakhir lah, orang kata terakhir sebelum auto show. Okey, awak kita, saya rasa sesuai dekat tempat lurus, kita ambil dekat airport lah. Okey, simple saja ni. Okey, awak kita. So sekarang ni jom, kita akan tunggu dekat sini. Okey. So okey korang, kereta kita tak perlu. Sekarang ni kita park dulu. Okey, aktiviti yang ni mudah je, korang tak perlu susah-susah. Okey semua,
Sila keluarkan animation yang lompat macam biasa ni. Ni lompat ni. Lompat ni. Kita nak buat aktiviti ni. Aktiviti ni mudah je dan cepat habis. Aktiviti ni mudah je dan cepat habis dan individu ni. Milo, kereta tu ejah parkir belakang boleh tak? Semua-semua kereta sebab tak mahu mengganggu dia orang ni. Buka kunci. So, aktiviti ni semua dengar. Tu ada contoh ha, tu dah ada buat contoh dah tu hujung sana tu. So, okey. Korang akan bertanding semua ni. Semua akan bertanding. Korang kena spang lompatan ni. Jangan sampai jijak lantai. Faham tak? Jangan sampai sentuh lantai. Sekiranya kalau macam korang tersentuh lantai, korang kena berhenti di situ. Macam contoh ni yang saya bagi. Dia macam lompatan jauh lah. Ni contoh-contoh ni. Saya tunjuk contoh eh. Nanti korang akan mula dekat garisan putih ni tau. Dekat garisan putih ni. Bila saya kira 1, 2, 3 semua eh. Semua serentak. Buat serentak. Kita nak mudah je. Korang kena spang. Kena spang macam ni. Sekiranya macam berhenti. Berhenti macam ni. Korang kena berhenti lah sini. Jangan gerak. Jangan gerak. Kita nak tahu kedudukan nombor 1, 2, 3. Korang kalau nak jauh spang je. Spang selalu. Jangan sampai berhenti macam ni. Tak nak. Tak nak kaki situ tanah. Okay, faham tak? Faham tak semua? Tambuh kaki situ tanah. Training dulu. Training dulu. Kita orang nak susu kereta dulu. Korang training dulu. Yang mana nak tu training dulu. Kita orang bagi masa dulu dalam beberapa minit untuk training supaya korang spam tu menjadi. Training dulu. Ambil masa training dulu. Dapat apa? Saya alih. Dapat apa? Buka boleh. Ada.